Lain lah. Lain. Okeylah. Moral of the story is, you nak demand, demand. Yeah. But just give the best. Make sure you perform and deliver. Yeah. Itu main kelang. Main kelang. Main kelang. Macam. Cuma kau mengaku bahasa boyfriend kau. Mesti kan nombor satu. Tapi lagi. Nombor empat. Pemenangnya. Oh. Dari penyanyi ke penyanyi. Ha.